Okay, tak apa, tiga orang pun tak apa. Kita start dulu. Tiga orang. Three, only three of us. Okay, my name is Sir Muhammad Rosmadi. You can call me Sir Rosmadi. Okay. So, Sir duduk di... I live in Kepala Batas Jitra. Sir dah mengajar di... I have been teaching SMK Bukit Payung... 18 tahun lah. 18 years. 18 tahun. Okay. So, banyaklah saya kenal students you. Kakak-kakak you. Abang-abang you. Your brothers. Siapa sini ada abang di sekolah atau kakak? Sekolah. Rita ada abang, kakak? Sekolah Bukit Payung? Tak ada. Daniel? Tak ada. Okay. Sebelum sebab saya tak tahu semua nama, baru tiga orang. So, saya nak tanya dululah. Boleh seorang-seorang introduce, kenalkan diri. Okay, it's okay. Kalau you all takut cakap English, don't worry. Kalau boleh cakap English, you can talk English. Kalau tak boleh, you can speak in bahasa Melayu. Boleh lah? Okay. Kita start yang kawan kita yang account dia nama Kung Kung dulu. tadi dia sebut kat saya nama dia Rita. Haidar. Okay. Haidar dah masuk. Alright. Sila kenalkan diri dulu. Rita. Pelajar Siam kita. Your name. Bagi tahu nama dulu. Can you tell me your name? Rita. Rita. Macam mana spelling, Eja? K-I-T-S-A. Kita. Oh, kita. Okay. Kita anak lelaki? In. Okay. Semua orang kenal lah. Kita lah. Nanti kita boleh buka sekolah nanti. Boleh tahu dah nama. So, kita, where do you live? Kita tinggal dekat mana? Naka. Kampung Naka? Oh, jauh juga. So, kenapa tak pilih ke SMK Naka? Dekat lagi SMK Bukit Payung ah? Tak. Mana dekat? SMK Naka atau SMK Bukit Payung? SMK Naka dekat. Oh, tapi pilih SMK Bukit Payung ah? Oh, thank you. Kita. So, kita anak ke berapa? Tiga. Anak ketiga? Berapa orang? How many? Adik-beradik berapa orang? Tak tahu. Okay, so before this, you sekolah mana? Sekolah rendah? Lamdin. Oh, sekolah Lamdin. Okay. Thank you, kita. So, your ayah ada? Ayah, ibu ada lagi? Ada. Ada. Kerja? Dua orang kerja? Ayah kerja apa? What is your father's occupation? Mengorek getah. Oh, okay. Alright. So tadi sebelah you tadi kita kakak ah. Okay. Thank you kita. Okay, semua orang kenal ya. Daniel Ashraf semua kenal lah. Kita sekarang ni kita tadi kita bercakap dengan kita. Okay. Next, saya nak minta kawan kita, our friend, Daniel Ashraf. Daniel Ashraf, boleh kenalkan diri. Can you introduce yourself, Daniel Ashraf? Oh, line Daniel Ashraf slow sikit. Okay, Daniel Ashraf. Boleh kenalkan diri, Daniel Ashraf? You can speak Malay or English. Silakan Daniel. Daniel Ashraf. Okay. Daniel Ashraf ah. So your friend panggil you apa? Kawan-kawan panggil apa Daniel? Okay, yang lain mute mikrofon sana untuk bagi Daniel cakap. Okay, tak apa, saya tolong mute. Don't worry. So, tolong mute kan. Okay.
Okay. Okay, Daniel dulu cakap. Daniel. Introduce yourself. Daniel, nama kawan-kawan panggil Daniel lah. Okay. Where do you live, Daniel? Okay, anak warden lah ni. Alright. So, ayah atau ibu pegawai penjara? Ibu. Ibu, okay. Alright. So, Daniel, you anak yang keberapa? Dua. Second, ah? How many siblings do you have? Adik-adik berapa orang? Tiga. Tiga, okay. So, yang sulung abang or sister? Kakak. Ah? Dia sekolah mana dulu? Bukit Pak Kiau. Okay. Sekolah menengah dia? Kakak? Sekolah Muhammad Al-Quri. Okay. Jauh tu? Berulang lah? So, okay. Daniel, dulu sekolah Bukit Pak Kiau lah? Do you play sports? Main sukan tak? Main. You main apa? Wakil sekolah? Bola sepak. So, mesti Daniel kenal Cikgu Wan Hazimin. That is my best friend. Kawan baik saya tu. Okay. Thank you, Daniel. Semua orang kenal, Daniel. Okay, Daniel. Kita mute Daniel sana. Okay, saya nak kenal ke. Selempang merah dah hilang. Where is selempang merah? Okay, Okay, kita mutekan Daniel. Kita ni Haidar. Haidar, yes. Aisyah Zahra, can you open your camera? Don't turn on your camera. Okay, Haidar. Alright. Boleh kenalkan diri, Haidar. Nama Haidar, okay. Where do you live, Haidar? Tinggal di mana? Tinggal kampung mana? Kampung Mentayang. Ada abang kakak sekolah Bukit Payung? Ada. Siapa dia? Khairul Syahlan. Adik Khairul Syahlan. Okey. Selamat datang. Welcome Haidar. Haidar mesti orang sukan juga ni. Main sukan tak, Haidar? Sukan apa, Haidar? Empat tinggi. Mesti tinggi ni. So, sebelum ni, sekolah SK Bukit Payung? Okay. So, selamat datang, Haidar, kelas 1P, 1 Pluto. Okay, thank you, Haidar. Okay, kita go to next. Saya nak tanya, where is selempang merah? Selempang merah. Okay. Boleh buka mic, eh? Saya buka mic, okay? Haidar. Haidar, okay, kita selempang merah, boleh kenalkan diri? Buka mic, kenalkan diri. Nama saya Muhammad Akif Ridwan. Muhammad Akif Ridwan. Okay, so kawan-kawan panggil apa? Akif, ah? Okay, alright. Akif duduk mana rumah? Where is your kampung? Bukit Payung. Bukit Payungnya, dekat. Akif ada brother, sister di SMK Bukit Payung? Ada. Akif sulung, eh? So berapa adik-beradik? How many adik-beradik? Tiga. Dalam grup ni ada Akif kenal tak? Haidar ke, Dani Ashraf ke? Tidak. Sebelum ni sekolah SK Bukit Payung, eh? Bukan. Tapi duduk Bukit Payung? Ha. Sekolah mana dulu? Rita. Sekolah? Rita. Sekolah Rita?
Masa sekolah rendah? Serita. Oh, Serida. Sekolah agama tu? Serita. Serita. Serita tu kat mana? Sekolah rendah Islam. Kubur Panjang. Kubur Panjang. Okey, okey, okey. Ha, okey. So, before, selamat datang. Welcome. Akif. Akif, ha? Akif dari Serita. Tu SMK Bukit Payung. Okey, thank you. Ada Bukit Payung kat mana, Akif? Dalam Pak Samad. Dalam Lubuk Pak Samad. Okey, okey, okey. Thank you. Kira salam to your parents lah. Kira salam mak dengan ayah. Okey, sekejap lagi kita akan start. Oh, mak ada sebelah. Ha? Kira salam kat mak. Okey, saya nak kenalan dengan ini, nama ni saya kenal. Munirah Abdul Wahab. Ini bekas student saya dulu ni. Ni adik dia ke? Munirah Abdul Wahab ni. Hilang dah. Makan kot. Okey, Aisyah Zahra. Aisyah Zahra boleh on camera tak? Aisyah Zahra. Aisyah Zahra. Ha, Munirah Abdul Wahab. Nampak tangan dah tu? Munirah Abdul Wahab. Okey, itu dia orang dia. Okey, Munirah Abdul Wahab ni nama kakak. Boleh on mic tak? Janganlah hang. Semua line okey lah. Angguk je. Just angguk je kepala. Okey, Munirah Abdul Wahab. Boleh dengar tak? Aisyah Zahra. Aisyah Zahra. Okey, tak apa. Now, okay, kita boleh on microphone. Semua boleh on microphone untuk kita cakap-cakap lah dalam Google Meet ni. Okay. So, as you know, saya akan ajar English untuk kelas you all, 1P. And satu lagi kelas is 1F. Saya ajar. I'm teaching two classes. Okay, kalau saya cakap English, you all tak faham, angkat tangan macam ni, so saya boleh repeat balik. Untuk English Form 1 ni, kita akan pakai buku teks Pulse 2. English Pulse 2. Ada tak dengan you all now, buku English? Ada tak buku teks English? Dapat tak lagi? Pulse 2. Buku teks apa you have receive di sekolah? Ada tak? Kalau boleh kamera jangan off ya, on kamera selalu. Kalau ada, tunjuk dekat sir dulu buku teks apa you dapat. Okey, satu. Yes, that one, Daniel. Yang tu kan Daniel. Daniel boleh tunjuk dekat screen? Can you show it to screen? Okey, satu. Yes. Satu yang tu kan. And then you dapat tak this textbook? Ini dapat tak? Ini tak dapat, ha? Okey, tak apa. So kita akan buat banyak pulse 2 lah, right? Sebab you tak dapat buku ni, so kita buat pulse 2. Pulse 2 pun textbook juga. Last time, untuk pengetahuan semua, student form 1 last year, tahun-tahun lepas dapat 2 buku. Satu yang ini. Kamera saya tak nampak. Nampak tak? Kamera saya. Sekejap. Yang ni. Dia punya tak nampak. Okey, yang tu lah. Dapat tak? Boleh ya? Sepatutnya ada dua macam ni lah. Satu yang ini. Okey, satu lagi. Pas tu yang you all tunjuk tadi. Tapi tak apa, don't worry. Kita tak guna buku tadi lah because you all tak dapat. Kita guna Pulse 2. Munirah. Nama Munirah tu saya kenal.
So tak kenal, tak kenal lagi adik Munirah ni. Adik Munirah. Okey, lagi satu, kalau you all susah nak tengok video, kita buka dekat message. Boleh chat dalam message tu. Kalau nak tanya soalan dekat sir, maybe susah, line slow sangkut. Kita chat sebelah tu eh. Okey. Jalan lampan, komplit yang dalam masuk rumah jalan, kita nak pergi ke? Ya. Okey. Dekat sebelah ni ada, dekat sebelah screen you ada chat punya tu kan? Boleh klik dekat chat tu. Okey? And then buku tulis, exercise book. So nak guna buku tulis. Satu. Okey. Satu buku tulis. And this yang first ni you tulis your name, your class, okay. Subject English, tulis book A. Hi, kakak kita tu. Kakak kita atau adik kita? Yang sebelah kita tu kakak ah. Kita dengar kita, you tak buka mikrofon. Okay. Munirah Abdul Wahab. Introduce yourself. Kenalkan diri. Senang saya nak panggil nama nanti. Munirah ke? Nama kakak tu, Munirah tu. Adik Munirah ke ni? Tak dengar lah Munirah. Sangkut sikit line. Tak clear. Tak apa. Okay. Munirah nanti type nama Munirah dekat chat tu. Okay. Okay. Untuk hari ni kita guna satu buku dulu ya. Buku exercise ni. Satu buku. Semua ada buku? Everyone ada buku tulis? Kalau ada tunjuk dekat sir. Buku tulis. Can you show it? Good. Akif, thank you. Daniel ada. Okay, Haida ada. Okay. So kita boleh start. Kakak kita pun tunjuk. Kita kakak ah. Kita. Sepupu. Oh, sepupu. Okay. Sepupu sekolah mana kita? Sekolah sama. Bukit Payung. Kelas? Kelas? Sama. Oh, okay. Kita ada satu lagi. Our new friend. Kawan sepupu kita. Kelas 1P juga. Boleh, can you introduce your name? Sepupu kita? Pasraudi. Oh, panjangnya nama. Nama pendek. Saya nak panggil apa nama? Pasraudi. Nanti type nama dekat message tu. Dekat chat. Nama adik Munirah, nama adik Munirah ni nanti type dekat chat. Line sangkut-sangkut. Okay. Kalau yang tak masuk nanti don't worry, kita akan share dekat kawan-kawan video kita buat ni sebab now I am recording. Sedang record kita punya Google Meet ni untuk kita share dalam group 1P. And you all pun boleh dengar lagi sekali. One more time. Habis session ni nanti, habis kelas ni, kita boleh dengar semula. Okay. Okay, untuk hari ni tak apa. Kita tak guna past two lagi. Saya guna buku saya. Okay, buku saya yang ni. Okay. Jadi, buku teks lama. Jadi, kita nak talk about. Okay, boleh. Can anyone bagi tahu dekat sir apa nama duit in English? Duit orang putih English panggil apa? Duit. Daniel sebut eh. Yes, of course, semua orang tahu duit kan? Money. Okay. Kalau duit Malaysia kita sebut apa? Duit Malaysia, what we call Malaysian duit.
Malaysian punya duit, dia panggil apa? Dollar kah? Jangan takut jawab. Jawab je. Don't worry. Salah tak apa. Salah kawan-kawan. Jangan gelak. Kita belajar enjoy. Eh? Enjoy. Okay. Kalau Malaysia panggil duit apa? Duit. Ringgit. Thank you, Daniel. Ah, duit. Ringgit. Kan? Ah, kalau Amerika, duit dia panggil apa? Amerika panggil apa duit? In English, please. Siapa tahu? Dollar. Dollar. Very good. Ah, ini saya nak tunjuk ni, ni duit duit apa ni? Anyone kenal tak? Ni duit negara mana? Ni duit negara mana? Tak nampak ah. Kejap, setukar background. Background saya maybe kacau sikit kan. Ah, okey, saya setukar background. Tak payah background lah. Ah, okey. Okey ah, tak ada background lah, dia tak kacau ah. Okey, ni duit apa? Ni which country ni, negara mana? Thailand. Oh, Thailand. Mesti pernah guna. Siapa jawab tadi? Thailand? Akif ah. Akif dah pergi Thailand? Have you been to Thailand? Pernah. Pernah? Oh, good. Akif pergi berapa kali dah Thailand? Dua kali. Oh, two times. Ha. Kita kenal tak duit Thailand? Okay, kalau tak kenal, kalau kenal Thailand, ni duit apa pula? Which country is this? Siapa tahu? Ada tulis tak? Ha, ada tulis depan tu tapi saya cover dengan tangan saya. Okay, saya pusing belakang. Nampak tak? Can you see? Australia. Yes, Australia. Australia currency. Okay. Ha, so in this world ni ada banyak nama-nama duit. All people call duit in bahasa Melayu. In English, people call money. Tapi ikut negara, ada yang kata ringgit Malaysia, Singapura say US dollar, Amerika pun kata dollar, Thailand kata duit baht. Betul tak kita? Ah, duit baht. Ah, kap kong kap. Ah, kin kin kin. Kita dah kin kin. Ah, okay. Kalau Korea kita we say won. Kalau Japan kita say yen. So many currency. Kalau Arab kita panggil apa? Duit Arab. Ah. Kalau Indonesia panggil duit apa? Rupiah. Right? Rupiah. So many currency. Okay. Saya nak bagi satu tugasan to you all today. You all cakap seorang satu. Satu cakap je. Nanti kita tulis. Now kita cakap dulu. We are going to talk. Everyone bagi point dekat sir. Tell me. Okay. Sir type dekat screen sir. Nanti sir share. You all boleh boleh contiang dekat your exercise book. Boleh tulis dekat your exercise book. Satu orang give me one saja. One point. Tell me satu cara untuk you all dapat duit. Kalau you can give me three points lagi bagus. Tell me satu cara. Okay. Sekejap, so share dalam my PowerPoint. So share dalam PowerPoint lagi. Let me type something here. Okay. You all tengok dekat screen saya sekejap lagi. Tell me ways of getting some money. Okay. Sekarang saya nak share dekat screen saya. Okay. Share, present now. Okay. Boleh nampak tak dekat screen saya? Ada nampak apa-apa tak dekat screen saya presenting?
Daniel nampak tak Daniel? Dia sebut apa Daniel? Okay. Siapa tak faham? Anyone tak faham? Kita and your cousin. Oh, lupa dah nama cousin kita. Panjang nama. Nama pendek, nama pendek. Short name. Fatra. Macam mana spelling? Fatra. Eja, boleh eja tak? Initials A F. N C ke? Again. B. B. H. B H. A. A. S. S. E. B. E. E. T. T. Except macam ni sekarang. Tulis dekat chat tu. Nampak tak chat screen tu? Ataupun tulis dekat buku. Tunjuk nama dekat screen. Senang senang sebut nama. Ambil buku. Tulis dekat screen macam ni. Tunjuk dekat screen. Pendek cukup. Kita suruh your cousin tulis pendek saja. Tulis pendek macam tulis, tunjuk nama macam ni. Tunjuk nama. Like this. Semua orang, everyone, jangan lupa tulis today's hari apa, today, Wednesday, date, nanti buka sekolah, nanti kita boleh check balik. Oh, ni exercise yang kita buat during PKP. Mana nama cousin kita mana? Tunjuk dekat screen, tunjuk dekat kamera. Nama cousin? Pastra. Oh, sedap nama. Pastra. Okay, Pastra. Sedap nama dia. Kita Pastra. Okay. Now, semua orang dah dapat. Kalau tak boleh cakap, tunjuk dekat screen. Tunjuk dekat screen jawapan you all. Okay. Tunjuk dekat screen jawapan you all. Okay. Macam mana nak how to get money? Macam mana nak dapat duit? Cara nak dapat duit. Yang positif lah. Jangan bagi tahu nak curi. Cara dapat duit, sir, saya curi. Salah lah tu. Yang positif. How to get money. Contohnya. Daniel dapat tak? Satu cara nak dapat duit. Macam mana Daniel dapat duit pocket every day? Dari siapa? Macam mana your father dengan mother dapat duit? Munirah Abdul Wahab. Tulis nama dekat buku. Saya nak tahu nama. Tulis nama, tunjuk dekat kamera. Nama Munirah aja tak tahu lagi. Semua saya dah tahu dah. Pastra kita, Daniel, Akif, Haidar. Aisyah Zara belum on kamera. Munirah aja. I don't know the name. Tunjuk dekat kamera nanti. Okay, Daniel, dah dapat satu jawapan. One answer. What is the answer, Daniel? Work. Very good. Very good, Daniel. Kerja. When you work, every month you dapat payment, salary or gaji, right? Okay. What about Haidar? Alia. Inilah Alia yang respon dalam WhatsApp tu. Welcome Alia. Wah. I tengok, saya tengok dalam WhatsApp antara yang aktif. You lah, right? Okay, welcome Alia. Okay. Now, what about yang lain? Siapa dapat lagi? Other than work. Daniel bagi tahu working kan? Okay, satu. Dapat duit dengan working. Bekerja. What about you, Akif? Macam mana nak dapat duit? Okay, tak apa, Akif. What about you, Alia? Macam mana nak dapat duit
You can write in your exercise book. Kita macam mana dapat duit? Kita boleh tulis dekat jawapan, dekat buku, sorry. Pastra. Ha, tengok jawapan you all, tunjuk dalam kamera. Just now kawan kita Daniel say working. Okay. Pastra? Alia, Haidar? Ada lagi tak cara lain untuk you all work bekerja ni? Cara-cara lain boleh can you how to get money? Okay. You all pergi sekolah. Okay, you all go to school lah katakan. Nah, last year you all go to sekolah rendah. Siapa bagi you all duit? Ha. Who gave you money? Siapa bagi duit? Duit sekolah, duit makan, siapa bagi? You work, bekerja juga ke? Haidar, Haidar dapat duit macam mana? Ayah bagi. Ah, that is one way. That is one way. Satu cara lagi. Dapat duit from ayah. Ah, parents bagi duit. Okay. Parents bagi duit. Ah, duit pocket. Daniel kata working. So, kita boleh kata sini. So, type sini. Okay. Satu cara is number one. From Daniel tadi. Yang ni Daniel bagi. Okay. Betul tak tu, Daniel? Betul tak jawapan yang saya tulis tu? Dekat screen sir, nampak tak dekat screen sir? Okay, betul lah saya tulis nama Daniel. Ejaan spelling betul lah, D-A-N-I-A-L. Okay, and then Haidar pula kata. Haidar said, okay. From parents. Ni jawapan yang you all bagi. From parents. Ni from Haidar. Okay. Oh, sorry. Lagi? What about you? Kita, Pastra, Akif, Alia, Alia. Alia boleh type dalam dalam message chat ataupun Alia boleh type dalam 1 Pluto WhatsApp. Alia type kat mana? Kita and also Pastra. Ni jawapan yang saya bagi dalam screen share tu, jawapan kawan you all lah. Working from parents. Okay, kalau kita kerja, when you let's say contohnya kita basuh kereta ayah, so your father bagi you upah, right? Contoh, right? For example, yes, Alia. Duit raya, yes. Duit raya, yes. Raya, ampau. Ni from Alia, right? Ampau, yes. Okay. Akif ada answer? Kita ada jawapan kita. Apa tu kita? Kita show me again. Tak nampak kita. Show me again. Hai, assalamualaikum Dania Kashrina. Okay. Kita lekat sikit kita buku tu. Show me. Car wash. Basuh kereta, yes. Basuh kereta dapat upah. Thank you kita. Basuh kereta kita dapat upah, right? Betul. I agree with kita. Tak apa, kita dengan Pastra boleh share jawapan sama-sama. Okay. So saya type dulu. Yes, I type here. Wash. Okay.
washing car segala. Washing car. Ni from kita. And Pastra. Am I right? Ejaan tu kita, betul tak? Ejaan kita and Pastra. K-R-I. Betul? Ya. Yeah. Okay. Right. Okay. Akif, what is your answer, Akif? Sell. Huh? Sell. Selling. Good. Yes, kita sell. Selling goods. Selling things. Selling items. Okay. Alright. Betul tak ejaan, Akif? Okay. Hi, Dania. Assalamualaikum, Dania. Dania. Okay, boleh. Can you on your mic, Dania? Dania Kashrina, can you on your mic? Nak bersemang sikit? Okay. So, this is our first lesson, Dania. Kita banyak berkenalan dulu. Kita banyak berkenalan dulu. Dania duduk mana? Where do you live? Pokok Sena. Oh, jauhnya. Berulang. Pokok Sena area mana, Dania? Oh, quarters penjara. So, Dania kenallah dengan Daniel. Sekolah SK Bukit Pak Kiao. Oh, okay, okay. So, Dania anak yang sulung. Kedua, ketiga? Anak sulung. Kak Long lah ni. So, your father ke mother, warden, pegawai penjara? Your mum or your dad? Mother, eh? Oh, mother. Okay. So, welcome, Dania, to class 1P. Kita dah ada 5 student dalam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kecuali Aisyah Zara je. Saya tak kenal lagi orang dia. So, yang saya dah kenal, Dania boleh tengok sini yang nama K tu, Kung-Kung tu, Kita. Boleh tengok kat screen sir nama dia. Krita and cousin dia, kelas U juga. Pastra. And then yang gambar Munirah Abdul Wahab ni, actually nama dia Nur Alia. Dekat screen ada, sudah share. And then Haidar. And then selempang merah ni Akif. Then Daniel Ashraf. Daniel dah kenal. Okay. Kita sekarang, Daniel, kita sedang discuss about money. Duit. About money. Okay. So that's why saya tanya dalam screen saya tu, tell me ways of getting some money. Cara nak dapat duit. So Daniel dah bagi working. When you work, hujung bulan you dapat payment. And then from parents. Okay, Haidar said from parents. Ayah mak bagi duit pocket. That is also how ways of getting money. Alia also just now said duit raya every year. When it comes to raya, kita celebrate raya, dapat duit. And then Krita and Pastra together because they share the screen, the phone together. Mereka jawab, washing car. You basuh kereta, you dapat duit. Akif said selling things. Good. Kalau Dania? Dania idea agak-agak apa lagi cara nak dapat duit? Rasa-rasa Dania? It's okay. You all boleh refer because satu kelebihan when we use Google Meet ni ataupun online lesson, boleh tanya your parents sebelah, abang, kakak, boleh refer dekat Google, dekat Chrome. Okay, so what is your answer, Dania? Raya. Raya juga, same as Alia, right? So Alia pun bagi raya, setambah sini. Dania pun bagi raya. Dania, okay. Betul tak nama Dania setaip? Right? Okay, now kita move to next topic. Pastra, jangan serius, Pastra. Senyum, senyum. jangan serius semua orang. Senyum. Enjoy, okay. Saya tak mahu you all rasa takut with English. Jangan takut English. Have fun with English, okay?
Boleh Pastra, can you show me? Tangan macam ni. Okay, good. Kita, Krita. Good. Okay. Daniel okay lagi? Daniel? Okay. Right. Oi. Alia tunjuk apa tu Alia? Ayat kopi apa? Okay. Next. You all semua pernah pergi shopping, right? Siapa tak pernah pergi shopping? Bohonglah kan? Semua orang dah pernah pergi shopping, right? So, dekat mana you all suka shopping? The best place yang you all suka shopping. Kalau sir, you all tanya sir, Eko lah. Eko, murah and banyak barang. What about you? Dekat mana you all suka shopping? Daniel suka shopping mana, Daniel? Daniel dengan Daniel. Asyik, kamera jatuh pula kita. Eko eh? Daniel, Eko. Eko lah kan. Daniel? Daniel suka shopping mana? Koperasi sekolah. Alia, Alia dekat mana shopping selalunya? Where do you go shopping? Kedai Runcit Kampung. Haidar? Akif dekat mana? Akif, Akif go shopping dekat mana? Aircon safe. Where do you go shopping? You always go shopping dekat mana selalunya? Kalau your mic ada problem, you boleh tulis dekat buku. Pastra, shopping dekat mana? Thailand. Where do you go shopping, Pastra? Thailand. Wah, jauhnya. bukan dekat Naka. Dah. Okay. Alright. So, kalau you all go shopping, when you go shopping, mesti you tahu kan, for example, kita ambil satu shopping yang grand. For example, macam kita pergi mana? Aman Central. Or kita pergi Tesco. Or kita pergi Aircon Safe. Semua orang tahu kan, everyone knows here dalam supermarket dia ada section-section, right? Betul tak? Section-section kan? Okay. Dia ada section stationery, alat tulis. Dia ada section beverages. Okay. So, saya nak bagi satu tugasan to you. This one you all tulis in your tech exercise book, buku latihan. Okay. So, kita nak agihkan, we are going to asingkan barang-barang ni. I will show you the picture. Saya tunjuk gambar barang. Barang-barang ni kalau in supermarket, duduk di section mana? Barang-barang ni kalau you tengok, saya tunjuk, for example, saya tunjuk yang ini. What is this? Ini apa? Pen, okay. So, kalau you pergi supermarket, when you go shopping, okay, dekat mana you boleh cari barang ni? Dekat area barang makan, barang basah ke? Kalau pergi dekat barang basah, ada tak jual pen? Tak ada. Tak ada, right. So, dekat mana selalunya kita nak jumpa pen in supermarket? Section apa? Section? Section? Alat tulis, right? Betul tak? Section atau English kata stationery. Kalau ke nak pergi cari telefon. Kalau saya ni cari telefon, dekat mana section di supermarket ada jual? Dekat orang station? Gadget-gadget, right? Takkan saya nak beli telefon saya pergi tanya dekat orang jual ikan? Pergi dekat orang jual ikan ni, adik bagi telefon ni sekilo. Mana ada orang tanya macam tu? Kan? Alright.
Okay. Kalau saya nak pergi cari ubat gigi. Toothpaste. Toothpaste. Section mana in supermarket ada jual? Section orang jual kasut. Ah, mana boleh. So, ini jual dekat barang-barang penjagaan diri, right? Ah, you, so you can see dekat bahagian tu ada toothpaste, ada toothbrush, kan? Ada shower cream, ada sabun semua situ. Ha, so now senang saja your task, tugasan you all. Okay, saya bagi tugasan dalam screen saya. Tengok saya punya screen yang saya share tu. Okay, kita padam ini dulu. Alright. Kita bubuh color sikit. Ha, nak bubuh color apa ni? Kita bubuh color. Okay. Ada screen saya warna biru tak? Ya, yeah, okay. So, ready with your exercise book ah? Tak payah guna past two lagi. Okay, so I need you to copy arahan yang saya nak share ni. Okay. Kalau tak clear, let me know. Kalau kecil sangat tulisan, bagi tahu saya. Okay, arahan dia, look at the shopping list in which sections of the supermarket can you find these products? Okay, tulisan sekecil kah? Boleh baca tak, Daniel? Boleh. Ah, Daniel, tengok muka Daniel macam tu je. Boleh nampak lah. Kalau boleh nampak, okay, you can copy. Kalau tak, sebesar sikit lah. Okay, sebesar sikit. Alright. Ah, tu? Dah ya. Okay, thank you. Okay, ini arahan ya. So, you copy dulu in your exercise book. Okay, look at the shopping list in which sections of the supermarket can you find these products. Okay. Okay, kita tengok section dulu. Section in supermarket dulu ah. Section apa ada in the supermarket? Okay, first section beverages. Oops, sorry. Beverages and refreshments. Okay. Tak faham tak apa, I will explain later. Tak apa, nanti saya terangkan apa maksud beverages. Bunyi apa tu? Okay, siap ah? Okay, pernah nampak tak this this name beverages and refreshments? Pernah nampak tak dekat supermarket?
tulisan ni. Okey, saya bagi tahu. Section beverages ni, section dia macam ni. Ha, saya tunjuk gambar. I see. Hang pula saya punya. Oh, yo, besarnya. Okey, ni nama dia beverages. Nampak tak dekat screen saya? Okey, nampak tak dekat screen saya? So, apa dia tu? Beverages and refreshments. Gambar apa saya tunjuk tu? Gambar apa saya tunjuk? What picture that I am showing now? Tak ada dekat screen saya? Ada tak? Can anyone tell me? Picture gambar apa tu saya tunjuk? In bahasa Melayu? Air. Yes, minuman, right? So, beverages ni, kalau you go to supermarket, in section beverages and refreshment ni, they are selling lot of drinks lah. Ada, for example, ada kalau you go to Tesco, ada kotak air fruit juice, carbonated drink, air gas, ada Milo, ada Nescafe, semua dalam air kotak, air botol, all that. So, if you want to understand more, boleh tulis dekat sebelah beverages and refreshments tu means minuman. Minuman. Okay. Or you can use dictionary. Boleh guna dictionary ya. Online dictionary, Google dictionary tu. Dalam phone boleh download ataupun boleh buka dekat Google dictionary. Okay. Tu section pertama. Right. Section pertama. Beverages and refreshments. Minuman Section minuman. Okay, next section. In supermarket juga. You can see ada section dairy products. Dairy products. Okay. And siapa tahu, who knows apa dia maksud dairy products? Boleh tanya your parents ke, kakak ke, abang ke. What is dairy products? Dairy ke dairy? Ha, ni saya tunjuk gambar. Okey, saya tunjuk gambar. Okey, gambar saya. Tu dia. Nampak tak dairy products? Dairy. Nampak tak gambar? Dairy harian. Borong harian. Dairy tu actually bukan borong harian. Barang harian tu daily actually, Alia. Kalau harian means daily, D-A-I-L-Y. This one is dairy. Dairy means produk ternusu. Nampak dalam gambar tak? Kan? Produk ternusu. Ada milk, nampak kan? Ada cheese. Ada, apa ni lagi ni? Semua produk yang based on milk. Berasaskan pada lembu. Okey. Keju, cheese, milk. Apa lagi? Apa lagi yang all based on ternusu? We call this dairy. In English we call dairy, bukan diary. Diary is kita punya buku diary tu. That one spelling dia D I A R Y. This one is dairy. Okey.
Dairy products. Kalau you go to supermarket, boleh nampak dekat dairy products. You want to buy milk, cheese. Okay? Okay, next. Next section. Next section. Okay? Pasta. Pasta and grains. Ini section apa pula? Pasta and grain. Yeah, section apa? Pasta and grain ni. Saya tunjuk picture dia lah. Pasta and grains. Pasta and grain. Pasta and grains. Pasta and grains. Pasta. Itu yang kita makan tu. Thank you. Mak ni Ibu Dania bagi maklumat. Thank you very much. It's okay, it's okay. Tu sharing, nama dia sharing. Betul lah tu. Your mom share with us the meaning of pasta and grain. Bijirin. Okay. This is the picture. Kejap, line sir pula. Line sir dah problem. This is the yes, okay. Dah ada gambar dia. Okay. This is the picture. Wait ah. The picture is quite big. Okay, can you see? Can you see? Right, they are based on gandum, beras, Quaker oat. That one is pasta and grain. Ataupun kita punya spaghetti, pasta mi yang bergulung-gulung tu, yang spiral tu. That is pasta and grains. Okay, alright. Okay, we have last section. Last section. Last section. Nuts and snacks. Ni section apa pula? Nuts and snacks. If you go to supermarket, ni favorite you all serasa ni. Favorite you all ni. Selalu budak-budak sukalah. Sukalah pergi dekat sini. Nuts and snacks ni. Agak-agak section apa ni? Kacang. Yes. Ni dia. Yes, nuts and snacks. Section yang student suka sangatlah. Ada tahu tu. Nuts and snacks section yang student suka sangat. Kacang, keropok, twisties. Mr. Potato, semua student suka ni. Kan? Tu ada in the picture saya tunjuk like ada kacang cerdik, ada potato chips, ada keropok like twisties there, ada onion rings, ada what is this? Fries, kan? Macam-macam ni. That is nuts and snacks. Kalau banyak-banyak all four sections tu, yang saya bagi four section ni, you all suka section mana? Mestilah nuts and snacks kot. Dania suka nuts and snacks. Atau beverages. Nuts and snacks. Daniel? Daniel Ashraf? Nuts and snacks juga. Kita? Krita and Fasra? Section mana? Ayuh. Section mana you all suka? Snacks. Nuts and snacks.
Ha, snacks lah. Jangan sebut snake. Snake tu jadi ulang pula. Ha, dia lain lah. Snake dengan snacks. Snacks, keropok. Snake, ulang. Okay. Ha. Alia, Alia section mana suka? Beverages. Dairy products. Suka produk susu. Atau pasta and grains. Oh, ada pelajar Siam nak join. Lampam Land. Lampam Land. Yes, Lampam Land. How are you? Selamat datang. Nama apa Lampam Land ni? Kawan kereta ke? Kawan pastera ke? Kenal tak pastera? Good morning. Kenal lah, pastera kenal eh. Ni muka dia, tengok muka dia, kenal tak? Oh, dairy products lah Alia. Oh, bagus Alia, sihat. Very good. Patutlah gebu. Ha. Okey. Ah, okey. Ah, siapa nama ni? Lampam Land. Boleh bagi tahu nama? Ya. What is your name? So nak panggil apa? My name is Anita. Anita. Oh, sedap. Anita sekolah mana dulu? SK. Tak ingat nama. Anita kenal tak? Anita kenal tak dengan Chris Krita dengan Pastra? Kenal tak? Tu, Kungkung tu, Kungkung. Ah, tak kenal lah. Okey. Okey, okey, tak apa. So Anita, kita now sedang belajar first lesson about shopping. Ah, boleh tengok dekat screen sir. So share satu info about shopping. Okay, everyone. So Anita boleh continue je atau nanti Anita boleh tengok balik video ni. Saya dah copy. Saya dah record video ni. Okay. Alright. Sekarang ni, you all dah tengok 4 sections. So I have given you 4 sections. Kita ada beverages and refreshments. Kita ada dairy products. We have pasta and grains. We have nuts and snacks. Okay, now, saya nak tunjuk gambar produk-produk one by one. You all kategorikan. Okay. Dia kategori section mana? Ah, macam ni ya. So, kita bubuh dekat sini. Beverages ni. A. Okay. Hi, sorry. Dairy products ni. Kita panggil section B. Pasta and grain, kita bagi section C. And nuts and snack, kita bagi section D. Okay. So, kita ada 4 sections. Dekat screen saya dah tulis A, beverages and refreshment. I repeat. B. Okay. B sections, dairy product. Dairy product untuk section B. Section C, pasta and grains. Section D, nuts and snacks. Okay, ada 4 sections. Okay, now. So, saya akan bagi satu produk one by one. Okay, slow-slow saya bagi produk. I show you the picture. And you all, your task, tugasan you, tulis saja nama produk tu. Don't worry. Nama produk tu saya akan tulis. Saya tunjuk nama and give picture dia, gambar dia. So, you all salin nama produk. And sebelah dia, you labelkan section mana. Section A, B, C, or D. Do you understand? Faham tak? Faham, ah? Okay. Okay, kita akan start now. Saya tunjuk satu gambar produk dengan nama dia. You all labelkan sebelah nama tu section mana. Kita start dulu. Kita try dulu. Okay. Kita try dulu satu produk. Satu produk. Yang ni kita share semua jawapan. Selepas ni you all buat sendiri. Try tengok. Okay.
you all buat sendiri. Okay, ni first product ah. First product. Sekejap. Okay. Bagi masa kat Sir untuk okay, this is the first product. Okay, now ready eh? The first product. So dekat bawah ni, you just write down number one. Macam ni. You tell me nama product tu and then section mana. Okay. Now, saya tunjuk gambar dia. Okay. Number one dulu. What is that picture? Gambar apa tu? In English, please. Milk. Milk. Okay, so that means dekat sini, you tulis milk. Alright. So, kalau milk, which sections you can buy milks? Section A, B, C or D? B. B. Who said that? Pastra ke? Yeah. Very good. So, you just write here. B. Simple. Right? Okay, boleh? Okay, kalau boleh. Now, saya bagi lagi produk. Ada 15 produk I want to give. So, you all tulis nama produk tu and section mana. Okay? Section mana. Okay, number two. Number two. Get ready with number two. Line, sir. Sat. Okay, ini nampak sedap ni. Selalu orang guna dalam burger. What is this product? Dairy product. What is this? Produk apa ni? Bagi tahu nama dulu. Nama produk ni. In English, siapa tahu? Cheese. Good. Yes. Okay, saya rasa Akif jawab tu. Cheese. Okay, tapi section mana? I don't want to tell you. You all tulis dulu jawapan in your book. Nanti you all snap gambar akses jawapan you. PM dekat Sir WhatsApp. Okay. Cheese section mana? Okay. Number three. Number three. Number three. Number three. Section apa pula? Okay. Let me show you. Next picture is... Okay. What is this? What is that? Mentega. Yeah, in English? Boleh refer dekat Google. Start with B, B. Who said that? Yes, Daniel lah. Daniel, jawab apa Daniel? Can you spell Daniel? Ejaan? B. How to spell? B. U. Butter. Butter. Alright. Product section mana? Okay, you all jawab sendiri. In your exercise book. Butter. Bukan butter batu. Itu batu bata. This one is butter. Okay. Alright. Yang ni saya tak sure you all pernah tengok, pernah makan. Tapi saya nak tunjuk juga, nak test you all. Number four. How to name this thing? Oh dia, so big. Nama dia. Kacang. Wait. Kecil kan?
Ah. What is that? In bahasa Melayu panggil apa ni? Kacang hijau. Kacang hijau. Kacang hijau lain lah. This is not kacang hijau. Sedap ni makan ni. Kalau makan ni mesti cerdik. Ah. Apa dia orang panggil dia? Pistachio. Ha, dengar tak nama tersebut tu? Pistachio. Dengar tak? Ya. Nama dia in English start with huruf P. Ha. Anita tahu tak Anita? Yes. Good try Akif, tapi jawapan dia is pistachios. Okay. Section mana? Okay, you all cari sendiri ya. Ah, A, B, C, O, D. Okay. Pistachios ni section mana? Ah. Okay. Kita continue sikit lagi. This one. Gambar sebesar sangat, nanti sekecikkan sikit. Okay, second, number five, number five now. Number lima pula. Ah, what is this? Dengan W. Selalu kadang-kadang orang masuk isi dia dalam coklat. Ah, kadang-kadang kita beli coklat ada benda ni dalam. Coklat Cadbury pun ada. Ah, what is this? Start with W. Ah, oh, kereta pikir sungguh ni sampai garuk kepala. Akif dapat Akif? Tak. Tak dapat. Okay. Dia panggil here walnuts. Right? Walnuts. Okay. Kategori mana? A, B, C, O, D? Okay. You cuba jawab. Ha. Okay. Kita pick. Can we continue? Boleh kita sambung lagi? Boleh tak? Boleh. Boleh. Good. Alright. Okay, kita continue next. Number six, eh? Sekarang number six. Number six. Okay. Number six. Ah, nampak tu number six. Ah, kecil ah. Okay. Number six. Ada keluar apa-apa dekat skrin, sir? Tak ada kan? Kosong kan? Okay. Tak ada apa lagi ya? Ada gambar apa-apa tak dekat skrin, sir? Tak ada, ha? Okay. Kalau tak ada, ni saya nak tunjuk. Next. Okay. Sekarang keluar. Ah, what is this? Yes, that one in bahasa Melayu. Kalau English, how to spell? Coffee. Yeah, how to spell that? Start with C. O. C O C F. F. E. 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 Okay. So ini section mana? Ah, you all cari tengok section mana? Okay. Coffee. Yang ni sedap ni. Next. Number seven ni sedap. My favorite. My favorite. Oh, so. Ah, yang ni kita tengok pagi-pagi ni. Ah, terliur lah lah. Okay. Ha, number seven. Alamak, sedapnya. Paketi. Yeah. Ah. Suka makan tak, Krista? Suka.
Krita, sorry. Suka tak? Yes, okay. How to spell spaghetti? S? S-A. S-P-A? S-P. A? G. G-H? Yes, correct. Nita, lagi? S-P-A-G-H-E-P-T-T. Hi. Oh, good, Anita. Thank you. Anita pandai masak spaghetti? Pandai? Wah. Wah, ni mesti selalu masak ni. Ah. Ya, kita dah ada seorang chef dalam 1P. Chef Anita. Okay. Okay, good. Spaghetti. Section mana? You all cari A, B, or C, or D. Okay. Today exercise simple ya. You buat yang ni je. Simple je exercise sebagi ya. Ah, don't worry. Simple dulu. Ah. Yang ni pun sedap. Ah, next number 8 eh. Number 8. Ni pun sedap. Ini kalau makan dengan minum petang-petang cicah ayam teh. Ha, this one. Cracker. What is that? Cracker. Oh, yes. Dekat dah tu, Anita. Correct. Dekat-dekat dah, Anita. Pandai, Anita. So, what? Yeah. How to spell? C-R? A-C-K-E-R-S. Crackers. Ah. So yang tanda soal tu you all tahu lah apa nak kena buat ah. Yang tanda soal tu is gantikan dengan section. Ah, section A or B or C or D ya. Eh? Ah, kita ada beberapa minit lagi nak habis. Okey, sikit lagi. Okay, next photo. Or next picture. Ini pun favorite budak-budak ni. Ah, favorite kanak-kanak. Maybe you all pun suka this thing. Sir pun kadang-kadang makan dengan anak-anak sir. Ah. Alamak. Okay. Bijirin. Oh, in bahasa Melayu you say bijirin, right? So what about in English? Ah, siapa nyanyi tu sedapnya. Ada orang nyanyi sedap. Alia. Okay, so what is that? Gambar apa saya tunjuk tu? Start. Kalau bahasa Melayu say bijirin. Ha, wah. Siapa nyanyi tu, Alia? Adik ke kakak tu? What is that? What is that? Bijirin kan? Yeah. Okay, yes. Thank you. Apa nama Akif? We call it cereals. Okay. Cereals. All this you boleh jumpa dalam supermarket. Ah, supermarket. Mana-mana supermarket pun ada. Ah, okay. Ini pula what? What is this? Section mana? You all tulis jawapan lah. Ini section tu as your homework ah. Mau ah. Ah. What is this? Adi saya tunjuk coffee. This one, number 10. Tea. Yeah. Tea. Tea. Yes. Kalau in bahasa Melayu teh, in English tea, right? Okay. Habis dah sikit lagi. Alright. 4 minutes lagi kita ada. Ah, yang ni semua orang memang suka. Everyone suka. Okay. Number 11. Simple. Light.
Excitednya Anita. Best Anita. Okay. What is that? Gambar apa tu? Rice. Rice. Nasi. Yes. Makanan utama Malaysian. Okay. Last one. Actually saya nak bagi banyak lagi tapi tengok time dah nak dekat habis. So kita bagi last lah. Because after this ada satu lagi kelas dengan form 4. Okay, last picture. Last picture. Yes. Nama pun dah ada bawah tu. Yes, eh. Juice. Okay. Alright. Hai. Alah. Hold on, komputer saya hang pula.